Yang ni tengok apa tadi? Ha? Wah. Seluar apa? Basah. Basah? Jadi kencing ke? Lepas tu Daniel pun kencing. Oh, Daniel kencing. Best ke? Jalan. Adik. Tadi adik tengok apa? Peluang. Peluang. Saya tengok peluang. Peluang tu apa? Kelawar. Kelawar. Mama? Mama buat apa? Mama makan. Makan. Oh, macam. Mama asyik makan je. Lapau. Oh, lapau. Lapau? Lapar lah. Ana tak gemuk. Adik? Oh, adik hausnya. Haus ke adik? Ha? Haus? Sian adik. Haus ni budak ni. Makanlah.